PDRM juga telah mengenakan 146 sekatan jalan raya rentas sempadan negeri di seluruh negara dan telah memeriksa sebanyak 238,500 kenderaan. Maknanya, walaupun kita kata jangan balik kampung, tolong jangan balik kampung, untuk rentas negeri terutamanya masih lagi berlaku. Semalam saja 500 kenderaan yang cuba merentas negeri dengan alasan mau balik kampung telah diarahkan berpatah balik oleh PDRM. Jadi saya nak ingatkan bahawa sekatan jalan raya telah pun bermula dan tindakan telah diambil. Sejak semalam masih lagi pihak PDRM menggunakan budi bicara dan menasihat serta memberi amaran juga walaupun sudah ada yang dikenakan tindakan kerana melanggar SOP yang balik kampung diarahkan berpatah balik. Tetapi mesyuarat pada hari ini memutuskan bahawa tindakan compound boleh dimulakan oleh pihak polis. Jadi saya haraplah tak perlulah sampai compound. Duit bayar compound tu mungkin boleh digunakan untuk perkara-perkara yang lain. Jadi yang pentingnya untuk mengelakkan diri daripada di-compound dan sebagainya, patuh kepada setiap arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan.